Bernes ataupun dalam bahasa Melayu sarang burung kualit. Ceritanya sekarang dah ada proses yang ada ginseng di dalam dia. Betul. Memang terbaik untuk kesihatan. Sekiranya memang terbaik untuk kesihatan. Kalau tadi dia cakap suara pun boleh sedap. Tak jadi dia tahu jadi berkali. Mana nak tahu. Cerita itu tu Umar, selalu saya travel ke Sarawak. Memang saya tahu di sana banyak produk-produk sarang burung. Tapi kebanyakan diperbuat bukan oleh orang Melayu kita. Tapi yang ini adalah produk 100% Muslim. 100% Muslim, terjamin kebersihan, terjamin kebaikan dia, kebersihan dia semua terjamin. Jadi halal dan thayyibah. Jangan risau. Lebih. Betul Mas. Try. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Berterbangan rasanya. Okey, sekali lagi ya. Jawapan tadi siapa nama tu? Baik bang.